Satu hari suntuk tak buat apa. Saya balik rumah, tak ada orang masak kan? Susah sangat ke jadi si rumah ni? Ha? Kamu ni dah 5 tahun kahwin. Takkan tak boleh nak bagi cucu dekat Umi? Malu Umi nak menjawab dengan mak-mak tara kamu. Orang lain elok je, dah 1 tahun kahwin, pada lama dah ada 2 orang anak. Kalau susah sangat, kamu bagi je lah lelaki kamu tu kahwin seorang lagi. Nak tunggu kamu entah bila. Mak, okey tak? Saya okey. Awak pun balik eh? Haa, aku balik ni. Awak mengharapkan lagi ke? Saya malu. Malu dengan awak, dengan Umi. Betul lah kata Umi. Orang lain setahun kahwin pun dah ada 2-3 anak. Saya ni satu anak pun tak boleh nak bagi. Saya dah cakap kan, tak payah nak mengharapkan sangat lah. Kalau ada, ada. Kalau tak ada tu, macam mana? Ni, awak ada masak makan tayang untuk saya ke? Ya Allah. Awak, saya minta maaf. Jangan lupa follow, like, komen dan share.